Assalamualaikum dan hai, now bersama saya Arif Ismail. Jadi ada di antara anda yang sedang mencari telefon dengan fungsi Near Field Communication NFC? Jadi di sini, kami ingin menyenaraikan beberapa peranti terbaik untuk disarankan kepada anda. Dengan kehadiran NFC ini, ia dapat memudahkan pengguna melakukan penyambungan jarak dekat seperti pemindahan data antara peranti, kebolehan untuk menyambungkan ke peranti baru atau membuat pembayaran. Antara contoh kegunaan NFC ini, ia boleh dijadikan sebagai pemangkin kepada penyambungan peranti baru sebelum peranti tersebut dapat disambungkan melalui Bluetooth atau Wi-Fi. Untuk kegunaan bayaran pula, anda boleh menggunakan aplikasi seperti Maybank Pay atau CIMB Pay dan sentuhkan telefon anda ke payment terminal ketika ingin membuat pembayaran. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, ini dia senarai telefon yang mempunyai sokongan NFC yang anda boleh dapat di bawah harga RM1,500. Kita mulakan dahulu dengan Nokia 6.1. Ia merupakan peranti pembaharuan daripada Nokia 6 dengan kehadiran chip Snapdragon 630 dan memori 4GB RAM. Ia juga kini menampilkan kamera Zeiss, pengecasan 18W selain dijana dengan program Android One. Telefon kedua yang anda boleh dapat ialah ASUS ZenFone 5. Ia membawakan rekaan kaca yang menawan, skrin 6.2 inci dan dijana dengan chip Snapdragon 636. Ia juga hadir dengan fungsi penggambaran wide angle, sokongan pembesar suara stereo dan menawarkan kapasiti bateri 3300mAh. Peranti ketiga yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy S7 2018. Apa yang menarik, ia menawarkan keupayaan 3 kamera utama dengan fungsi penggambaran wide standard dan juga kebolehan mengambil gambar wide angle. Ia juga membawakan paparan Super AMOLED, chip Exynos 7885 dan hadir dengan storan dalaman 128GB. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy A8. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan yang kompak, sokongan dual kamera hadapan dan mempunyai ketahanan air IP68. Ia membawakan paparan Super AMOLED, chip Exynos 7885 dan menawarkan memori 4GB RAM. Peranti kelima yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy Note FE. Ia merupakan Galaxy Note 7 yang dibarukan berikutan isu bateri yang melanda selepas sebulan ia dilancarkan. Peranti ini membawakan sokongan stylus S Pen, sokongan ketahanan air IP68 dan mempunyai keupayaan kamera yang baik untuk harian. Peranti keenam yang anda boleh dapat ialah peranti Honor 10. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan kaca yang menarik, dijana dengan chip Kirin 970 dan mempunyai storan dalaman 128GB. Ia juga didatangkan dengan sokongan dual kamera AI, kapasiti bateri 3400mAh dan menyokong fungsi penyiasat pantas 22.5W. Anda juga boleh mendapatkan peranti Honor Play yang memfokuskan kepada kegunaan permainan. Ia membawakan chip Kirin 970, memori 4GB RAM dan sokongan penggambaran dual kamera AI. Ia juga hadir dengan fungsi GPU Turbo, sokongan getaran 4D Gaming dan mempunyai kapasiti bateri 3750mAh. Telefon terakhir yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Mix 2S. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan skrin tanpa takuk, chip Snapdragon 845 dan mempunyai memori 6GB RAM. Ia juga membawakan sokongan dual kamera, teknologi pengecasan Quick Charge 3.0 dan menawarkan kapasiti bateri 3400mAh. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di waktu. Sekian, terima kasih.